Sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Zahid Hamidi kemuka representasi mohon gugur 47 pertuduhan Yayasan Akal Budi. Kuala Lumpur, timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memukakan representasi kepada peguam negara dengan menyertakan fakta dan bukti baru bagi menggugurkan tuduhan kes rasuah membabitkan dana Yayasan Akal Budi yang dihadapinya. Peguam belanya, Hamidi Muhammad Nur, memaklumkan kepada Hakim Mahkamah Rayuan, Dato' Colin Lawrence, sekira pada prosiding sebutan kes pembelaan dengan itu memohon perbicaraan ditangguhkan sementara representasi diputuskan peguam negara Tan Sri Idrus Harun. Hamidi berkata keseluruhan dokumen berkaitan representasi berkenaan mengandungi lebih daripada 200 muka surat yang dialamatkan kepada Idrus sendiri dan ia perlu diteliti oleh pihak pendakwaan. Katanya, pendakwaan tidak membantah permohonan penangguhan itu.